Ya, seperti yang kita janjikan. Dinanti-nantikan bersama dengan pelangi Artist of the Month untuk bulan Oktober 2024. Siapakah dia? Siapa dia? Ini dia. Inilah dia, kami datangkan ke studio. Kita bersama dengan Izzat Ramli. Assalamualaikum Izzat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar hari ini, Izzat? Alhamdulillah sehat. Sehat dah? Alhamdulillah. Kami di studio Mak Teruja sebenarnya Hani ya. Apabila mengetahui Izzat akan datang bertandang, nanti sudah pun sampai sebenarnya di studio untuk sama-sama tadi bercerita hari ini Izzat mengenai dengan perkembangan terbaru Izzat dan juga nanti ada persembahan istimewa Izzat, betul? Jadi pastinya penonton Rampai Pagi pun indah sabar bercerita jua dengan Izzat dan selepas ini ada persembahan secara langsung. Nantikan sahaja di hujung Rampai Pagi nanti. Sebelum itu Izzat, tahniah kerana telah pun dipilih sebagai pelangi Artist of the Month. Terima kasih. Bagaimana perasaannya ni Izzat? Alhamdulillah, masa first dia akan approach macam apa tu akan jadikan Artist of the Month. Dah expect sebenarnya pasal macam mana? Sebenarnya release single tu anang batas sudah kan, lama sudah. Tapi macam baru tak kena macam dulu pernah berharap. Tapi macam mungkin nantilah saja satu. Tapi this time macam wah kena jadikan Artist of the Month. Macam itu one of aku punya cita-cita lah juga. Alhamdulillah sampailah. Alhamdulillah. Harapan menjadi kenyataan lah kan. Mungkin boleh tanyakan juga kepada Izzat. Soalan yang agak klise. Rasanya dia perlu soalan ini tapi mesti ditanyakan. Mungkin ada sahaja penonton tadi di Rampai Pagi baru ingin mengenali satu sosok figura yang menamakan dirinya sebagai Izzat Ramli ya. Mungkin pernah melihat, pernah mendengar lagu Izzat tapi kurang mengenali Izzat. Mungkin boleh diceritakan siapa sebenarnya sosok figura yang menamakan dirinya Izzat Ramli ni? Oh, sosok figura. Katanya bukannya dia menamakan diri itu dari ibu bapanya. Dia diberikan nama. Kita kerja nama tu bah. Izzat tu. Siapa sebenarnya Izzat Ramli? Macam mana? Mungkin boleh ceritakan dari segi bidang nyanyian kali bila mula menyanyi. Kita manalah Izzat perkenalkan diri. Actually kalau dalam bidang nyanyian ni aku start masa tahun 2019. Macam itulah aktif dalam apa tu bidang nyanyian di entertainment inilah. Tapi kalau minat menyanyi nang dari sekolah dululah, di sekolah rendah, ikut nasyid apa. Itu sekolah menengah pun pernah ikut juga pertandingan nyanyian. Andang aktif di sekolah menyanyi sampai ke masa inilah. Andang minat menyanyi dari damit juga sebenarnya. Lagu yang pertama dibawakan di depan khalayak ramai, Izzat ingat? Khalayak ramai. Mungkin lagu nasyid pelang tu masa tu. Lagu apa lupa. Jadi masa sekolah memang ikuti pertandingan. Selalu ikut nasyid lah. Selepas itu ada minat itu memang timbul dari awal lagi dan mengikuti pertandingan menyanyian. Kalau tidak salah saya sebelum Bintang Search, menjuarai Bintang Search, I'm Star Karaoke. Betul. Boleh ceritakan antara pertandingan yang Izzat pernah ikuti ni? First pertandingan yang Izzat ikut, I'm Star Karaoke. Lepas tu pernah ikut audition tapi tidak dapat. Adalah competition nyata. Lepas tu pernah ikut Stardom Quest juga. And then Bintang Search. Lepas tu yang latest last year ikut Dangdut Akademi Asia. Yang ke-6. Jadi sebenarnya ada beberapa pertandingan yang Izzat cuba dan syukur alhamdulillah menjadi juara itu adalah I'm Star Karaoke dan juga Bintang Search yang memang melonjakkan lagi nama Izzat Ramli dalam arena seni muzik tanah air. Betul lah. Rasanya yang boleh dipelajari Johnny Izzat daripada penceritaan perkongsian Izzat kita tadi, jangan berhenti mencuba. Tepat. Jadi kalau macam Izzat sendiri pun yang tadi boleh anggap seorang individu, seorang belia kita ni pada negara Brunei Darussalam yang mampu mengukir nama beliau, bukan hanya meletakkan nama tapi meletakkannya di tempat yang tinggi juga lah ni Han ya, dikenali. Bukan saja di negara kita ni tapi di negara luar. Izzat sendiri pun sebenarnya pernah menjalani proses-proses pemilihan pertandingan dan sebagainya dan tidak pun indah semua menjadi juara ni Izzat tapi rezeki itu akan datang juga kalau terus berusaha. Ya, tepat. Dan sekarang sudah dikenali sebagai seorang penyanyi yang begitu hebat mewakili negara Brunei Darussalam ke Dangdut Akademi Asia dan bertahan begitu lama sebenarnya. Mungkin Izzat boleh menceritakan Izzat pengalaman Izzat semasa mewakili negara Brunei Darussalam ke Dangdut Akademi Asia. Okey. Masa ikut Dangdut Akademi Asia yang season ke-6, actually aku
aku pernah ikut season keempat, tapi that time belum ada rezeki, belum dapat sama masih sekolah je kan. And then season 5 skip sekejap pasal masih fokus on sekolah. And then lepas graduate season 6 ada. Dan ikut season 6, alhamdulillah ada rezeki sana. And then di sanalah kami sebulan-bulan itu kami belajar every day belajar. Ada kami punya mentor. Lepas tu baru tak kami fly ke Indonesia untuk kira tu sebulan itu kami punya preparation lah, which is kami mesti full ready ready untuk commit di sana, macam bangun awal, lepas tu tidur akhir, bangun awal tidur akhir macam tu. And then macam belajar vokal belajar koreo non-stop lah, tapi walaupun ngalih tapi benda tu bagi kami berharga lah macam tu. Untuk kami punya ketahanan diri untuk kami, apa yang kami belajar di sini, macam kami sudah terbiasa macam itu. Ya, dengan persediaan tersebut. Dan antara wakil-wakil negara Brunei Darussalam juga, tidak salah saya, Hafiz Ridwan, Salwan Nasaleh, Ben Roslan sama siapa tu? Izzat sendiri. Hasan Razali. Jadi itu pada tahun bila tu? Pada tahun bila tu? Bintang Search pada tahun 2022 dan Dangdut Akademi Asia 2020 baru saja. Tahun lepas tahun lepas. Tahun lepas. Dan Izzat bertahan begitu lama, top 6 ya, tidak top salah. 6. Top 6, satu perkara yang membanggakan juga. Memang dengan penyanyi-penyanyi hebat yang bukan sahaja dari wakil negara Brunei Darussalam, ada 6 wakil. 6? Betulkah? Kami 5 orang. 5 wakil termasuk Izzat sendiri, dan wakil-wakil dari negara-negara lain yang mana Izzat bertahan sehingga top 6, mengalahkanlah wakil-wakil dari negara lain juga bertanding dengan wakil dari negara Indonesia. Jadi satu kebanggaan untuk kita ni lah. Kalau boleh diceritakan pada penonton ni, Izzat, apa approach yang Izzat gunakan? Kalau tadi lihat Bintang Search pun agak 2-3 tahun yang lepas, kemudian Dangdut Akademi Asia, walaupun pertandingan tersebut sudah pun berlalu, tapi nama Izzat Ramli masih dikenali, masih orang mahu mengetahui perkembangan terbaru Izzat dan sebagainya. Apa yang approach yang Izzat pakai sehingga masih mampu bertahan dalam bidang ini? Mungkin satu yang Izzat fahamlah masa ni, social media memainkan peranan pula yang penting. Aktif, which is macam tadi since masa ni Izzat macam ada fan club sudah, and then macam Izzat diorang pun kadang tunggu-tunggu apa update dari Izzat punya keseharian. Walaupun kadang keseharian itu tidak dapat kita ni update, tapi kadang macam kita ni punya macam tani punya perkembangan dalam bidang nyanyian itulah, entertainment itu tani update ada diorang macam contoh kita ni ada show ni, and then supaya diorang macam bagi semangat je lah untuk kita ni. Bercakap mengenai update, rasanya banyak peminat Izzat yang menyaksikan Rampai Pagi. Maklum sajalah Izzat, Rampai Pagi bukan hanya dapat disaksikan di RTB, tapi juga boleh disaksikan kepada penonton yang berada di luar negara. Mungkin ramai ngefans kamu ni Izzat, fans-fans yang nonton hari ini mungkin daripada Indonesia ingin mengetahui ni Izzat perkembangan Izzat terbaru. Jadi pada untuk hari ini mungkin tadi boleh fokuskan kali ini perbincangan mengenai dengan single Izzat pada Sangkala. Tapi sebelum itu mungkin berapa banyak single sudah Izzat, dan pada Sangkala single yang keberapa? Pada Sangkala ni single yang keempat. Actually Izzat ada 5. 4 itu dari yang Brunei, lagu dari Brunei, satu itu lagu single duet lah di Indonesia. Baik, boleh ceritakan ni single-single Izzat yang sebelum ini dan yang paling terbaru. Single pertama Suratan Perpisahan, bergenre anulah dangdut ballad macam. Kedua Amarah, and then ketiga Ni Orang Lagi Dahulu, fusion pop. Lepas tu pada Sangkala, ballad song. Lepas tu yang kelima dangdut, full dangdut lah. Jadi pelbagai genre. Nampak versatile lah Izzat ini sebagai seorang penyanyi. Dan yang lagu antara 5 lagu tersebut, rasanya yang paling selalu didengarkan di radio adalah Ni Orang Lagi Dahulu. Ni Orang Lagi Dahulu. Rasanya indah sah
kalau artis datangkan ke studio anda belanja. Anda belanja lagu. Tapi ni mungkin bolehlah Izzat di awal pagi ni Izzat sambil penonton menyaksikan sampai pagi minum kopi, tambah lagi kemanisan kopi diorang hari ni dengan suara Izzat. Mungkin boleh ni Izzat, ada permintaan lagunya orang lagi dahulu. Boleh? Silakan. Amba berlagu bukan sebarang, kan berpasan sesama kita ni. Ani bukannya pantang dan larang, ganya sekadarkan memasani. Berkurapak. Saya mau ikut tapi saya lupa lirik. Ingat. Saya tak tahu lirik. Kalau tadi buat satu kumpulan ni. Betul lah kan. Tapi ada ahli kumpulan ini dalam ready. Baik, itu dia. Tepuk tangan sedikit. Itu dia Hanya Orang Lagi Dahulu. Salah satu single terbaru dari Izzat Ramli dan lagu Ani Jua tercalon top 25 dalam Expresi Hits semi-final yang anda boleh saksikan sekarang ya. Sekarang. Nanti final 1. Pukul 1 petang ataupun 2 petang nanti nantikan saja di RTB Aneka. Dan seterusnya lagu Pada Sangkala. Mungkin boleh ceritakan penciptaan lagu Pada Sangkala ni Izzat. Siapa penulisnya? Pada Sangkala penulis liriknya Putih Bunga. Komposernya Makna Ahmad. Saya kenal kedua-duanya. Saya kenal kedua-duanya. Rasanya mereka pun kenal saya. Yalah, sebelum tadi kalau lagunya Orang Lagi Dahulu, penerangannya boleh anda saksikan saja sendiri ada Expresi Hits. Ada di RTB Go. Ingin mengetahui mengenai Pada Sangkala ini. Apa maksudnya? Bukan sangka kalah, bukan. Apa maksudnya dalam cerita? Apa yang dimaksudkan penceritaannya dengan lagu ini? Silakan. Pada Sangkala maksudnya pada waktunya. Pada waktunya. Kalau dari segi pemahaman Izzat yang disampaikan oleh penulis lirik sendiri, Putih Bunga, lagu ini menceritakan tentang kita ni sebagai manusia, bercerita tentang jodoh lah ni ya. Bercerita tentang jodoh, ya di mana ia menantikan seorang jodoh itu akan datang, tapi ia tidak berharap. Ia tidak berharap, tapi ia menunggu pada waktunya itu. Macam ia menunggu jodoh itu datang, which is akan tiba pada waktunya lah. Adakah jodoh Izzat sudah datang? Dapat relate kan dengan lagu ini? Bagaimana Izzat dalam konti studio waktu menghayati lagu yang disampaikan? Adakah selalunya Izzat membayangkan diri sendiri ataupun bagaimana ni Izzat? Kalau untuk menghayati lagu ini, mungkin Izzat cuba untuk masuk ke dalam lagu ini lah. Macam macam contoh cerita ni aku yang punya real story macam tu. So that aku dapat feel the song itu benar-benar macam tu. Jadi cuba imajinasilah yang ini satu pengalaman sendiri walaupun mungkin bukan. Tapi bagaimana tu? Sama andang ia punya genre pun ballad, which is andang jiwa Izzat sendirilah. Slow ballad atau kan andang benar-benar jiwa, andang jiwa saya sendiri sama macam mana? Itulah, ya punya genre ni nang Izzat punya jiwa sendirilah, so that Izzat dapat sampaikan lagu jenis macam mana. Dari segi genre nyanyian, muzik, rasanya Izzat memang cukup versatile. Tani nampak dari segi pemilihan single-single yang telah pun diterbitkan. Tapi dari segi mungkin, adakah mungkin sesuatu genre ataupun bidang sini yang Izzat ingin cuba selain daripada bidang nyanyian? Mungkin ada sudah dicuba ni? Bidang sini. Mungkin berlakon, penyampai? Mungkin cuba jadi pelakon tapi macam kaku sedikit. Dapat cuba dahulu sebagai ekstra. Penyampai mungkin pernah cuba? Penyampai belum, tapi alhamdulillah masa ni ongoing jadi salah seorang juri untuk Bintang Search. Baru ingat. Sebagai seorang juri Bintang Search pada masa ini, bagaimana pengalaman? Dulu di juri, sekarang menjuri. Macam mana? Macam perasaan tu takut pulang sebenarnya. Kesal kita ni menilai orang kan, takut kita ni macam takut orang tu terasa hati dengan apa yang tadi cakapkan. Tapi apa boleh buat kan, atuan dan kerja sebagai juri kan. Tanggungjawab. Tanggungjawab kita ni apapun apa yang tadi sampaikan itu, semoga apa yang diorang terima tu jadi pelajaran untuk diorang lah, bukan untuk mengambil hati ataupun macam kalau kita ni macam bagi nasihat ada diorang.
mudahan diorang dapat terimalah teguran itu. Sebagai satu yang membina, bukannya yang menjatuhkan, tetapi membina seseorang itu. Itulah rasanya yang Izzat alami sebelum ini apabila Izzat mengikuti beberapa pertandingan dan akhirnya menjadi juara beberapa pertandingan di negara Brunei Darussalam. Bagaimana pula dengan perancangan Izzat seterusnya? Mungkin ada sesuatu yang belum lagi Izzat kecapi, mungkin dapat diberikanlah sedikit kongsikan. Okey. Alhamdulillah satu sudah sampai hajat Izzat untuk mengikuti Dangdut Akademi Asia. Andang cita-cita dari dulu kan. Lepas tu mungkin masa ni Izzat mau untuk expose diri Izzat ke negara lain lagi. Macam contoh Malaysia, di mana sajalah, di Malaysia ke ataupun negara mana saja untuk mengikuti pertandingan di sana ataupun untuk buat single di sana untuk menampak nama di negara sana itulah. Baik. Kita cukup terinspirasi sebenarnya mendengarkan cerita daripada Izzat. Itulah kami harapkan agar semua penonton hari ini pun dapat inspirasi daripada perkongsian beliau. Baiklah. Semoga berjaya Izzat. Kami sentiasa menyokong Izzat. Begitu juga dari penyokong-penyokong Izzat Nations ya. Jadi Auda yang belum lagi mengikuti Izzat, Auda boleh ikuti Instagram Izzat Ramli. IZAT-RAMLEE. Kita diberikan masa untuk Izzat membuat persiapan untuk menyampaikan persembahan lagunya selepas ini. Terima kasih Izzat. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.